Mau nimba sumudo, Pak. Kita bagi bakso mutu lagi nih, Pak. Mutu cemar doo nih. Mutu cemar doo. Baru lepas setting, baru nak laju nih. Pik 50 nih, Pak. Bek, bik, 13. 13. Oh, 13 bik. 13 bik nih. Kamu duduk mana? Pak, ah? Ini orang ada bakso mutu. Eh, basuh mutu. Hai guys, sama tengah hari guys. Apa yang single tu ni hajah dia ni. Single. Ya ni single lagi ni, kalau ada perempuan ni single kat sini anda boleh hajah PN kat bawah lah. Nanti tekan ni dekat bawah. Bro, wash motor ni. Ada bedoh tu. Aku motor aku lah. Siapa nak berlumba dari sini? Susu tunjuk ni. Koto bro, koto bro. Siapa yang ada skru kat sini? Boleh hantar kan saya? Mutu buruk, mutu buruk. Mana tak boleh? Bro. Nanah bakso mutu dan pakai angin petani. Buat gabau tu. Ini bakso mutu aku tu. Ini bakso mutu aku. Baik tu mau. Cakap bro. Bro. Bro cakap bro sikit. Aku ambil dam. Masuk ke you. Tak payahlah. Basu mutu guys. Mutu tak laju guys. Ini kau cakap apa? Ni benda ni apa lah cakap macam tu? Apa cakap macam tu bekai? Apa cakap macam tu? Orang naik motor guys. Eh bagai ni bahaya ni. Nyak-nyak ni tak ojak kat orang ni. Bubak guys. Kasih gila sekarang. Ini nak main-main air lah. Dia tak main air terjun lagi ni. Nanti kita bagi air terjun sekali. Siapa nak basuh motor car main sini ni? Jajah hantaran merah.
Ha? Ha, nak baca motor ni yang motor apa? Mana motor apa? Ada? Ada. Oh, paruh. Aku nak ambil gambar. Ni guys. Tu dia tengah tunggu motor guys. Ha ni guys. Tengah tunggu motor guys. Nah, tengok dia cakap apa apa guys. Dia ni rajin guys. Pandai basuh motor guys. Oh, tengok sabun guys. Dekat sabun guys. Dia kena apa guys. Ambil gambar je bukan apa pun. Nah, guys, tengok dia body body kata orang okay, guys. Guys, tengok guys. Dia ngamuk guys. Guys, dia ngamuk guys. Dia ngamuk pasal motor tak apa guys. Dia ngamuk gini guys. Dari buat gapo guys. Bu, kita dulu bu. Hari ni kita main buih-buih eh motor kita. Tengok guys, naik motor guys. Untuk pergi guys. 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 Aku cukup 8 minit ni. Motor kita guys. Dia buat macam tu guys. Macam selut guys. Tapi sinar dia apa guys? Ha, bersinar. Kuku putih tengok merah keluar ni. Darah apa ni? Darah apa ni? Darah engkau tu. Darah apa? Guys, tengok guys. Dia keluar darah guys. Motor ni berdarah guys. Berdarah guys. Darah siapa ni? Ni pomel dia. Hu. Darah engkau tu. Oh, comel guys. Boleh buat yasir guys. Boleh mari guys. Motor ni lah juga masih teruk guys. Hari-hari guys. Di pakai jeli guys. Bah drabo guys. Cari kriti guys. Motor ni lah juga berdekat jauh guys. Tak ada kereta guys. Nantilah tolong subscriber lah guys. Banyak-banyak guys. Nanti kita beli kereta guys.